Kebawah bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam berkenan menerima anugerah Penaung Kehormat Terbilang Afeo daripada Persekutuan Pertubuhan Kejuruteraan ASEAN Afeo. Penganugerahan tersebut diumumkan semasa majlis pembukaan persidangan Afeo ke-39 yang dihoskan oleh Pertubuhan Ukur, Jurutera dan Arkitek Puja. Persidangan diadakan secara maya pagi tadi di Pusat Persidangan Antarabangsa Prakas. Yang berhormat Datuk Seri Setia Jurutera Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar. Dalam ucap tama, antara lain menjelaskan, dalam usaha beralih ke rendah karbon ASEAN, pelaburan diperlukan ke atas prasarana bagi mengurangkan karbon pada masa yang sama, ASEAN jelas Menteri Pembangunan juga perlu melapor dalam prasarana bagi mengurangkan impak perubahan iklim. For Brunei Darussalam, we have declared to reduce 20% of our total greenhouse emission by 2030 through our indices. And we have expressed our intention to move towards net zero by 2050. This will not be an easy task for us, but it is necessary for our vulnerability to the impacts of climate change increase every year. Jurutera Haji Muhammad Zain bin Haji Saleh yang dipertua puja dan pengurusi AFIO 2021 berkata, anugerah tersebut adalah sebagai pentirafan pencapaian dan kemajuan yang memperangsangkan dari segi sosial, ekonomi dan kejuruteraan di negara Brunei Darussalam di bawah kepimpinan bijaksana ke bawah duli yang maha mulia. Anugerah Rakan Kehormat Terbilang AFEO diterima oleh Menteri Tenaga, manakala para penerima Anugerah Rakan Kehormat AFEO, antaranya Menteri Kesihatan, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan, Timbalan Menteri Kewangan dan Ekonomi Ekonomi dan Timbalan Menteri Pembangunan. Hampir empat dekad, Kefio menjadi platform jurutera ASEAN untuk bertukar pandangan, maklumat dan pengetahuan dalam bidang kejuruteraan, teknologi dan amalan-amalan terbaik. Sebagai anggota masyarakat antarabangsa yang bertanggungjawab, negara Brunei Darussalam perlu mengurangkan pelepasan gas rumah hijau GHG. Meskipun pelepasan GHG negara adalah 0.025%, namun negara terus komited untuk mengurangkan pengeluaran karbon dan memberi laluan kepada iklim berdaya tahan bagi masa hadapan yang mampan. Perkara tersebut dinyatakan oleh Menteri Tenaga dalam ucap tamah pada Persidangan Persekutuan Pertubuhan Kejuruteraan ASEAN, KAFEO kali ke-39 dari Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas pagi tadi. Yang berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Matsuni bin Haji Muhammad Husin juga berkata, Kementerian Tenaga sedang menerajui empat strategi di bawah dasar perubahan iklim kebangsaan negara Brunei Darussalam, BNCCP, iaitu mengurangkan pelepasan perindustrian, penggunaan kenderaan elektrik, tenaga yang boleh diperbaharui dan pengurusan sektor tenaga. Menurut Menteri Tenaga sebagai Pengerusi Mesyuarat Menteri-menteri Tenaga ASEAN AMEM tahun ini, negara telah memperjuangkan kemajuan teknologi hijau dan inisiatif utama lain untuk menangani cabaran perubahan iklim. Kejuruteraan memainkan peranan penting dalam memberi tenaga kepada dunia ke arah mencapai sifar pencemaran untuk menangani cabaran perubahan iklim. Sementara itu Profesor Dr. Dayang Hajah Zohrah binti Haji Sulaiman, Naib Chancellor University Teknologi Brunei dalam ucap tamannya berkata, mitigasi teknologi diperlukan untuk mengurangkan pelepasan GHG. Yang berbahagia Datuk Seri Jurutera Dr. Zaini bin Ujang, Setiausaha Agung Kementerian Alam Sekitar dan Air Malaysia, pula antaranya menyentuh mengenai objektif Malaysia dalam Persidangan Perubahan Iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu 2021 COP26. 35 kes baru jangkitan COVID-19 disahkan hari ini yang membawa jumlah keseruan kes kepada 15,093 orang. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Hisham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan, memaklumkan perkara tersebut semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19. Sidang media berlangsung petang tadi di Dewan Al-Afiyah, Kementerian Kesihatan. Terdapat tambahan 14 kes baru kepada enam kluster aktif yang sedia ada yang merupakan kontek-kontek terdekat kepada beberapa kes positif sebelumnya. Sementara itu, terdapat dua kluster baru telah dikesan yang melibatkan tujuh kes. Kluster-kluster baru ini adalah kluster kediaman persendirian. Tiga kluster telah ditutup setelah tidak ada kes dikesan di dalam kluster berkenaan selama 28 hari. Oleh yang demikian jumlah kluster yang aktif adalah 131 kluster. Manakala terdapat 14 kes baru yang masih dalam siasatan bagi mengenal pasti sumber jangkitan. 56 kes telah disahkan sembuh membawa jumlah kes yang sembuh di negara Brunei Darussalam kepada 14507 kes. Manakala jumlah kes aktif ialah sebanyak 487 kes. Di kalangan kes-kes yang sedang ada dalam rawatan sekarang, empat kes adalah dalam kategori lima. Dan sedang dirawat di unit rawatan intensif. Kesemua mereka memerlukan bantuan mesin pernafasan ataupun artificial ventilation dengan satu kes memerlukan bantuan mesin tambahan heart lung machine ataupun ECMO. Sementara itu, tidak ada kes lain dikategorikan dalam kategori empat. Iaitu yang memerlukan pemantauan rapi atau bantuan oksigen. Dalam tempoh 24 jam yang lalu, sebanyak 4,819 sampel telah diuji bagi virus SARS-CoV-2 yang membawa jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 kepada 619,624 ujian. Pada sidang media, Menteri Kesihatan juga mengungsikan pada 29 November 2021 sebanyak 3,170 orang telah menerima suntikan vaksin COVID-19. Ini bermakna di bawah program vaksinasi kebangsaan seramai 403,405 orang telah menerima satu dos vaksin COVID-19 iaitu 93.8% daripada jumlah penduduk negara. Manakala 347,773 orang telah menangkapkan dua dos vaksin COVID-19 iaitu 80.9% daripada jumlah penduduk negara. Dalam pada itu Kementerian Kesihatan memaklumkan bahawa perkhidmatan klinik vaksinasi Covid-19 bergerak akan dijalankan seperti berikut. Kawasan Kampung Pandan, daerah Belaid pada Rabu 1 Disember 2021 bagi suntikan dari rumah ke rumah bagi penduduk yang tidak dapat untuk hadir sendiri ke pusat vaksinasi disebabkan masalah kesihatan. Penduduk atau ahli keluarga penduduk tersebut akan dimaklumkan beberapa hari sebelum tarikh vaksinasi penduduk setempat yang ingin mendapatkan suntikan COVID-19 dan tidak dapat untuk hadir sendiri ke pusat-pusat kesihatan disebabkan oleh masalah kesihatan, mereka boleh mendaftar atau didaftarkan melalui ketua kampung bagi urusan vaksinasi di rumah masing-masing. Salah satu persiapan negara Brunei Darussalam melangkah ke fase endemik nanti ialah dengan memperluaskan penggunaan antigen rapid test ART dalam kalangan masyarakat di negara ini. Menteri Kesihatan memaklumkan penggunaan ART adalah digalakkan di pejabat-pejabat kerajaan, swasta dan orang-orang persendirian sebagai tata cara surveillance atau saringan bagi jangkitan COVID-19. Kementerian Kesihatan telah melantik beberapa buah syarikat untuk membuka Pusat Pensijilan Art ataupun Art Certification Centres bagi melaksanakan ujian art berkenaan bagi mana-mana individu yang memerlukan keputusan ujian art bersijil. Pusat-pusat pensijilan art sebagaimana yang tertera di skrin sekarang akan mula beroperasi pada hari Rabu 1 Disember 2021. Bagi memasuki premis-premis di negara Brunei Darussalam, tempoh sah bagi keputusan ujian ART tersebut ialah dua hari sebagaimana yang akan dipaparkan pada sijil yang dikeluarkan. Walau bagaimanapun, bagi tujuan masuk ke negara-negara asing, tempoh sah sijil adalah tertakluk kepada syarat-syarat masuk ke negara berkenaan. Maklumat lanjut mengenai pusat-pusat pensijilan ART yang diluluskan oleh Kementerian Kesihatan ini akan dikeluarkan melalui kenyataan akhbar Kementerian Kesihatan dan juga akan dimuat naik di dalam sesawang Kementerian Kesihatan www.moh.gov.bn Bagi operasi peralihan yang dijalankan dari jam 10 malam hingga 4 pagi, sebanyak satu pelanggaran arahan telah dikeluarkan dan dikompan di seluruh negara, di mana ianya adalah pelanggaran arahan untuk berada di rumah. Sejak tahun lalu, negara Brunei Darussalam menikmati kualiti udara yang baik dengan tiada kejadian jerebu runtas sempadan telah berlaku. Negara juga mencatatkan 341 hari baik dan 23 hari sederhana antara bulan Ogos 2019 hingga Julai 2020 dan 456 hari baik antara Ogos 2020 hingga Oktober 2021. Berucap pada mesyuarat ke-22 Jawatan Kuasa Pandu Menteri-Menteri Rantau ASEAN Selatan, Mengenai pencemaran jerebu rentas sempadan MSC melalui persidangan video dari pusat persidangan Antarabangsa Berakas yang berhormat Dato Seri Setia Jurutera Awang Haji Suhaimi bin Haji Gafar Menteri Pembangunan berkata, ASEAN tidak boleh bergantung kepada alam semula jadi bagi mengelak jerebu. Justru ia memerlukan tindakan kolektif. Certain commitment and concrete steps from ASEAN member states are crucial the address that has issues regionally and also transboundary haze pollution has been a long problem in the region therefore we must not forget the outstanding issues that requires solutions and concise among asean member states mesyuarat antaranya mengambil maklum mengenai maklumat keadaan cuaca dan asap jerebu yang disampaikan oleh asean specialized meteorological center asmc Selain itu, mesyuarat juga menghargai pelbagai inisiatif dan tindakan oleh negara MSC dan kemajuan dalam pelaksanaan kajian strategik program dan aktiviti jawatan kuasa pandu Menteri MSC. Mesyuarat turut mengambil maklum kepentingan dalam mempergiatkan lagi usaha untuk mengutamatkan dokumen perjanjian penubuhan dan perjanjian negara tuan rumah pusat penyeras ASEAN bagi kawalan pencemaran jerebu rentas sempadan ACC-THPC di Indonesia. Kerajaan Indonesia menjadi hos bagi mesyuarat MSC ke-22, manakala mesyuarat MSC ke-23 akan diadakan di Malaysia tahun hadapan. Melalui kempen sumbangan peranti Kementerian Pendidikan, sebanyak 1,106 peranti dan 489 kad SIM telah disumbangkan. Sebagai penghargaan kepada para penyumbang dalam menyokong inisiatif pembelajaran dalam talian khusus bagi pelajar-pelajar yang memerlukan, Kementerian Pendidikan pagi tadi mengadakan majlis penghargaan bagi para penyumbang kempen sumbangan peranti. Majlis berlangsung di Kementerian Pendidikan. Penyampaian sijil penghargaan disempurnakan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan. Antara penerima termasuk beberapa buah syarikat yang menyertai kempen berkenaan. Juga diadakan penyerahan sumbangan berupa pack data dan kad SIM dari syarikat-syarikat telekomunikasi negara Brunei Darussalam. Juga hadir Datin Seri Paduka Dr. Hajah Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Timbalan Menteri Pendidikan. Enam orang pegawai angkatan bersenjata di Raja Brunei (ABDB) menerima anugerah Obo Endeavour Academic Excellence di majlis yang diadakan secara dalam talian. Majlis disaksikan oleh Major General Udara, Datuk Seri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Saad, Pemerintah ABDB dan Puan Yang Terutama Tiffany Ann McDonald, Pesuruhjaya Tinggi Australia ke negara Brunei Darussalam. Anugerah Obo Endeavour adalah program kecemerlangan akademik daripada kerajaan Australia yang dianugerahkan kepada peserta-peserta kursus maktab terus yang mencapai keputusan cemerlang. Program bertujuan untuk merapatkan hubungan antara kedua-dua buah angkatan tentera serta meningkatkan lagi hubungan pertahanan dua hala antara negara Brunei Darussalam dan Australia. Sidang kemuncak pemerkasaan belia Bank Islam Brunei Darussalam BIBDS merupakan salah satu inisiatif bagi memberi inspirasi kepada golongan belia. BIBDS akan diadakan selama tiga minggu bermula 11 Disember hingga 27 Disember 2021. Sebelum itu, majlis penandatanganan bagi BIBDS berlangsung secara maya petang tadi. Menyertainya Yang Berhormat Dayang Karunisa Binti Awang Haji Syari Ahli Majlis Mesyuarat Negara dengan tema Developing Resilient Future Leaders Together. Persidangan dianjurkan oleh BIBD dengan kerjasama beberapa buah syarikat. BIBDS merupakan salah satu usaha bagi mendokong pembangunan mampan bagi pemimpin masa depan. Tahun ini, 180 pelajar dari Pusat Perkembangan Pendidikan Cerdas Pintar dan Berbakat H akan menyertainya BIPDS. Bagi menyokong usaha pihak kerajaan dalam menangani dan membendung penularan wabak COVID-19 di negara Brunei Darussalam, pelbagai pihak tidak kendur-kendur menghulurkan sumbangan kepada Kementerian Kesihatan. Brunei Shah Petroleum Company sendirian berhad menyumbang sebanyak 4,200 set kelengkapan pelindung diri PPE yang diterima oleh Awang Haji Maswadi bin Haji Mohsen setiap usaha tetap Kementerian Kesihatan. Kementerian Kesihatan juga menerima beberapa sumbangan barang keperluan daripada Galeria YMRM, Imagine Sendirian Berhad serta orang-orang persendirian. Orang ramai yang berhasrat membuat sebarang sumbangan boleh hubungi MOH Emergency Operation Center melalui talian 7295712 pada waktu bekerja. Pertimbangan Permohonan Ahli Bersekutu Simeo yang baru. Laporan Kewangan Sekretariat Simeo dan Pusat-Pusat Serantau Simeo Antara perkara yang dibincangkan semasa mesyuarat pegawai-pegawai kanan Pertubuhan Menteri-Menteri Pendidikan Asia Tenggara, Simeo Hom, kali ke-44. Mesyuarat yang diadakan secara maya itu merupakan mesyuarat tahunan bagi pegawai-pegawai kanan dari negara-negara ahli Simeo untuk melaporkan, membincangkan dan merancang program, aktiviti dan operasi di bawah organisasi berkenaan. Semasa mesyuarat, Dr. Syamsiah Zuraini Kancanawati, Setiausaha Tetap Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan, mengongsikan pendekatan Whole of Nation dilaksanakan oleh Kementerian Pendidikan dalam memastikan pembelajaran berjalan dengan lancar semasa pandemik ini. Mesyuarat Simeo Home kali ke-44 disertai oleh pegawai-pegawai kanan dari Simeo dan rangkaiannya. Mesyuarat dirasmikan oleh Menteri Pendidikan Thailand beberapa cadangan kertas kerja yang akan dihadapkan kepada majlis persidangan Simeo yang akan datang juga diluluskan semasa mesyuarat. Kementerian Pembangunan Melalui Autoriti Kawalan Bangunan dan Industri Pembinaan ABCI dan Pusat Standard Kebangsaan Kementerian Kewangan dan Ekonomi hari ini mengadakan majlis pemberikaan bagi PYA Brunei Darussalam PBD ketiga 2016 edisi kedua secara maya. Dayang Hajah Nurhayati binti Haji Muhammad Yaakob Timbalan Setia Usaha Tetap Industri Pembinaan dan Kemajuan Kementerian Pembangunan selaku pengerusi Komiti Standard dalam ucapannya antara lain menyentuh mengenai dasar industri pembinaan di negara ini iaitu untuk mewujudkan dan menyediakan persekitaran industri pembinaan tempatan yang cekap dan mampan. Bagi syarikat-syarikat atau orang ramai yang berhasrat untuk membeli buku PBD ketiga 2016 edisi kedua, bolehlah menghubungi Pusat Standard Kebangsaan di talian 2333964 atau email nationalstandard@mofi.gov.bn Seminar bersiri secara maya sempena sambutan Hari Peladang, Petani, Penternak dan Nelayan HPPPN yang diadakan sepanjang bulan November berakhir hari ini dengan tema peluang-peluang sektor pertanian di masa hadapan. Seminar Anjuran Jabatan Pertanian dan Agri Makanan pagi tadi mengungsikan peluang-peluang pemasaran alternatif seperti penggunaan platform digital serta pemadanan pengusaha dengan agensi-agensi pemasaran di negara ini. Awang Ali Syahrin dari Community for Brunei mengongsikan satu platform komuniti pasaran maya yang direka bagi membantu perniagaan kecil untuk memanfaatkan teknologi serta menyediakan ekosistem dalam talian dengan pembayaran digital. Manakala Dayang Siti Nur Najihah Hidayah binti Haji Yusof, wakil CIC Environmental Services Sendian Berhad memperkenalkan faedah-faedah penggunaan baja kompos yang diproses oleh syarikat berkenaan bagi menangani masalah tanah yang kurang subur. Sesi berakhir dengan perkongsian mengenai pemadanan pasaran hasil ladang di antara pengusaha dengan agensi-agensi pemasaran seperti pasaraya dan restoran. Dua syarikat tempatan dikenakan denda kerana gagal mematuhi Seksyen 52, Kurungan 1 Akta Cukai Pendapatan, Penggal 35. Famous Textile dan Berhad dikenakan denda RM5,000 kerana gagal menghadapkan penyata cukai pendapatan bagi tahun-tahun kewangan yang berakhir pada 31 Disember 2014, 2015, 2016, 2017 dan 2018 sementara Europart Automotive Sendirian Berhad dikenakan denda RM3,000 kerana gagal menghadapkan penyata-penyata cukai pendapatan bagi tahun-tahun kewangan yang berakhir pada 31 Disember 2016, 2017 dan 2018. Bahagian hasil Kementerian Kewangan dan Ekonomi mengingatkan syarikat-syarikat yang berdaftar di bawah Akta Syarikat Penggal 39 untuk menghadapkan penyata cukai pendapatan masing-masing selewat-lewatnya pada 30 Jun bagi tahun taksiran yang berkenaan. Kegagalan untuk menghadapkannya adalah satu kesalahan di bawah Akta Cukai Pendapatan Penggal 35. Jika didapati bersalah, boleh dikenakan denda RM10,000 dan jika gagal membayar, dipenjarakan selama 12 bulan. Satu rakaman video telah tular di media sosial yang memaparkan sebuah kenderaan dipandu dengan hala yang bertentangan dan menimbulkan perasaan cemas serta panik kepada para pengguna jalan raya yang lain. Sehubungan dengan kejadian itu, keanggotaan penyiasat Balai Polis Bandar Seri Begawan, Pasukan Polis di Raja Brunei, mengesahkan mengenai kejadian tersebut berlaku di kawasan Lebuh Raya Sultan Hassanal Bolkiah, hala ke Bandar Seri Begawan kemarin. Suspek akan berdepan dengan dua kesalahan di bawah Akta Lalu Lintas Jalan Raya Penggal 68 iaitu pemanduan yang cuai dan berbahaya serta cuai dengan petunjuk arah isyarat lalu lintas. Dua buah syarikat masing-masing dikompon RM500 oleh bahagian pengurut kuasaan Jabatan Darab kerana menyalahi akta kesalahan kesalahan kecil. Syarikat tersebut didapati meninggalkan dan melonggok bahan binaan tanpa kebenaran di tempat awam. Kedua-dua bahawa syarikat diberi tempoh tujuh hari untuk menjelaskan denda tersebut dan jika gagal menjelaskan denda, boleh dihadapkan ke mahkamah dan didenda RM1,000 bagi kesalahan kali pertama bagi kesalahan berulang dan seterusnya syarikat terbabit boleh dikenakan denda 3000 ringgit dan penjara tidak melebihi 3 bulan